Baiklah, bersama saya ketika ini adalah Ketua Jurulatih bagi Pasukan Negeri Sembilan iaitu Muhammad Asruniga. Baik Coach, tahniah berjaya melakat tiga mata malam ini berdepan dengan Pahang. Coach, secara keseluruhan bagaimana Coach melihat prestasi pasukan? Adakah seperti yang dirancang ataupun ada beberapa kelemahan yang perlu diperbaiki untuk perlawanan seterusnya? Actually, perlawanan pada malam ni walaupun kita menurunkan dua orang pemain import, tetapi dengan dua orang pemain import ditambah lagi dengan pemain tempatan, mereka bermain bersungguh-sungguh. Because kita boleh lihat perbezaan antara tim kita dengan tim Pahang ialah kami mempunyai semangat berpasukan yang begitu jitu, di mana mereka tidak memberi ruang kepada pasukan Pahang. Kita tahu pasukan Pahang mempunyai midfield yang baik, Sumereh, Alves, tapi kita tak memberi mereka ruang dan tidak membenarkan mereka bermain permainan mereka yang biasa. Itu yang menyebabkan Pahang hilang arah dan kami dapat menjaringkan dua gol pada perlawanan pada malam ini. Okey, selain pada itu juga coach, untuk pertemuan seterusnya Negeri Sembilan akan bertemu dengan Titim untuk Asi Piala Malaysia, dan sebelum bertemu dalam Asi Liga Pertanian bertemu dengan PDRM. Jadi bagaimana coach melihat, adakah coach akan mengekalkan kesebelasan utama pada malam ini ataupun coach akan melakukan rotation pemain untuk memastikan kecergasan dapat diberikan kepada Asi dua lagi perlawanan seterusnya? Actually, kita punya priority semua on Super League, tapi apabila kita menang dengan Pahang dan kita akan bermain dengan Titim, lepas tu dua hari, tiga hari selepas tu kita akan bermain dengan PDM. Of course kita kena buat rotation sebab kita perlu pemain yang fresh, sebab kita daripada Terengganu dan NFS to come back to Seremban, so travelling tu dah penat kan. Tapi kita ada sistem rotation, kita ada pemain yang cukup. I rasa insyaAllah kita akan buat sistem tukar ganti di mana pemain yang fresh akan bermain untuk perlawanan yang akan datang. Yes. Coach, mungkin Coach boleh komen sikit tentang prestasi Sean pada malam ini. Dia baru pulang daripada skuad bawah 22. Bagaimana Coach melihat apabila dia kembali berhasil semula dengan pasukan Negeri Sembilan dan persembahan dia pada malam ini? Ya, separuh masa pertama tidak berapa, game dia tidak berapa menonjol, tetapi pada separuh masa kedua apabila dia mendapat confident, dia bermain dengan baik, dengan begitu baik, dan saya rasa beliau mempunyai masa depan yang cerah. As long that dia confident, keep training, down to earth, saya rasa peluang dia untuk bermain untuk Malaysia di Sukan C amat cerah. Pasal pada malam ini dengan pemain yang tinggi, center back yang tinggi dan center back yang import, Sean boleh menunjukkan bahawa dia boleh bermain walaupun apa jenis defender yang ada, dan I think credit to him because malam ni dia bermain dengan begitu baik sekali. Yeah. Terima kasih Coach. Okey, itu tadi Ketua Jurulatih bagi Pasukan Negeri Sembilan, Muhammad Asruniga. Baiklah, bersama saya ketika ini adalah penolong Ketua Jurulatih bagi Pasukan Pahang itu Ahmad Syahrudin Ahmad Rosli. Baik Coach, perlawanan malam ni kita dapat menyaksikan kemenangan berpihak kepada tuan rumah. Walaupun sebenarnya pada separuh masa kedua saya lihat Pahang lebih banyak melakukan serangan dengan kemasukan Joseph Kalanti dan juga Wan Zarul yang nampak merubah sedikit corak serangan Pasukan Pahang, tetapi masih kata jaya menghasilkan satu gol sahaja. Jadi secara keseluruhan komen Coach bagaimana? Pertama sekali saya ucapkan tahniah pada Pasukan Negeri Sembilan kerana mereka berjaya menyukarkan kita dengan mendahului 2-0 disebabkan kealfaan. Jadi bukan senang nak balik dengan 2 gol. Coach, perlawanan selepas ini Coach akan bertemu dengan PKMP untuk Piala Malaysia dan seterusnya akan berdepan dengan Kedah pula untuk Liga Super. Jadi dua perlawanan ini amat penting bagi Pasukan Pahang. Apakah percaturan ataupun apakah strategi yang mungkin selepas ini coach akan lihat untuk memperbaiki mutu permainan bagi Pasukan Pahang? Apa yang dilihat hari ini, keinginan yang kuat bagi Pasukan Negeri Sembilan, itu yang membantu mereka. Kita akan menyiapkan diri kalau permainan kita lemah di awal permainan, jadi kita dihukum. Kemahuan tu kena tinggi, jadi saya harap pemain-pemain saya bangkit. Terima kasih coach and all the best for next game. Okey, itu tadi penolong Ketua Jurulatih bagi Pasukan Pahang iaitu Ahmad Syahrudin Ahmad Rosli. Baiklah, bersama saya ketika ini adalah Ketua Pasukan Negeri Sembilan iaitu Lee in Andrew Tuck. Okey Lee, congratulations, 3 points tonight. Overall, how do you think about your team performance tonight? Yeah, I think it was a great performance. Everyone played well. We all worked hard, and I think we won because we wanted to win more than Pahang. One goal from Pahang tonight, and almost 2-2. Okay, so what happened actually in the second half? Yeah, second half we was under a lot of pressure. They played very well, but we worked hard defending.
and they deserve one goal, but I think we deserve to win. For the next game, what do you think for with the Malaysia Cup and also with the Super Leagues? Yeah, it's tough because there's a lot of games. We play T Team next, which is a hard game away. And I feel confident now. We're starting to play well. We're starting to get good results. So I feel confident we'll do well. Okay, thank you so much and all the best. Okay, itu tadi Ketua Pasukan Bagi Negeri Sembilan iaitu Lee Andrew Tak. Baiklah, bersama saya ketika ini adalah Kapten Pasukan Pahang iaitu Matthew Davis. Okay, Matt, tonight we can see that Negeri Sembilan have got the 3 points. So overall, how do you see the performance of the Pahang team? Because we can see that in the second half, there's a lot of chances from your team. Yeah, we had a few chances in the second half. Overall, I'd say very disappointing. Very disappointed with the way we play. Especially such a crucial game. So not just the result was quite poor, but actually the way we played. So we've got a lot to work on. What do you think is the main point for the Pahang until you could not score the 3 points tonight? Is that because of the packed schedule for your league or what? Look, the schedule is definitely difficult. But having said that, Negeri also have to play the same schedule. So look, I think we just had one too many players that didn't turn up and play today. So yeah, we're a bit disappointed with the result. Yeah. So for the next two games, what do you wish from your team? Maybe there's something that to improve. Yeah, for sure. We need two wins to have any chance of going through to the quarterfinal. And now after this result, it looks like we're waiting on results from other teams as well, which isn't ideal. Thank you so much and all the best. Okay, itu tadi Ketua Pasukan bagi Pasukan Pahang, Matthew Davis.